Wajar namun perlu pemantauan rapi, itu reaksi orang ramai berhubung pengenalan akta baru bagi mengekang aktiviti merokok dan pemilikan sebarang produk merokok termasuk rokok elektronik vape dalam kalangan generasi muda. Usaha itu dilihat akan dapat mengurangkan kadar perokok tegar dalam kalangan golongan muda sekaligus membentuk persekitaran hidup yang lebih sihat. Bagi pendapat saya, memang sepatutnya diperketatkan dan in a long term lah. Jangan just keluarkan kata and then that's all. Boleh dilaksanakan, tapi orang kata ni orang kata self punya motivation lah. Kita punya common sense kita lah. Kalau kita bagi tahu orang buat macam ni, kalau orang tak nak ikut susah juga kan. So dia lebih kepada diri sendirilah macam mana kita kontrol diri sendiri. Eloklah kalau kita boleh laksanakan larangan merokok daripada peringkat remaja tu, daripada peringkat awal kan, sebab kita tahu budak-budak remaja ni dia lebih terpengaruh dengan rakan sebaya. Jadi eloklah kalau kerajaan kita boleh melaksanakan di peringkat awal. Mungkin perlu aktiviti ataupun perancangan yang lebih terperinci. Kalau bagi pendapat saya, saya memang menyokong sepenuhnya lah. Sebab bagi saya, dia tak ada satu faedah pun. Sebab kita tengok pun masalah sosial remaja pun start daripada gejala sosial jadilah. Merokok yang kita rasa dia akan berpeleseran di mata tempat shopping kompleks semua tu. Dan kalau bagi saya, saya memang tak terdedah. Kalau suami atau orang lain dia yang dewasa nak merokok, jauhkan daripada kanak-kanak supaya benda tu senang untuk kita ajak anak kita lah. Ini akan membantu untuk mengelakkan daripada generasi muda daripada berurusan untuk memiliki, menjual dan membeli rokok dan produk tembakau, dan dengan ini dapat mengurangkan atau mencegah mereka daripada menjadi penghisap rokok dan akhirnya menjadi penghisap rokok yang tegar. Jadi memangnya ini akan membantu terhadap usaha kerajaan atau pencarangan kerajaan untuk mewujudkan generasi